Mungkin ada yang tidak mengetahui kuda laut mempunyai khasiat dalam perubatan tradisional untuk tenaga lelaki. Banyak langkah diambil untuk memastikan haiwan itu tidak pupus, termasuklah menerusi projek Transnational University Malaysia Terengganu UMT yang mana lebih 500 ekor kuda laut telah dibiarkan dalam tempoh 2 tahun. Laporannya bersama Muhammad Isa Abdillahnya. Saintis dunia mengesahkan terdapat 52 spesies kuda laut hidup di perairan dunia. 6 daripadanya mempunyai nilai yang tinggi dalam bidang kesihatan tradisional China hidup di perairan Asia Tenggara. Dan 4 daripadanya berada di perairan negara. 4 spesies itu ialah Hippocampus, Spinosissimus, Bobori, Trumaculetes dan kuda. Bagi meningkatkan populasinya, Universiti Malaysia Terengganu membuka nursery kuda laut bagi menjalankan pendidikan saintifik, program pembiakan dan asuhan serta ternakan secara persekitaran tiruan. Haiwan eksotik yang juga dipanggil unduk-unduk mampu membiak antara 30 hingga 1,500 ekor bergantung kepada spesies. Menerusi projek berkenaan, 100 ekor kuda laut yang pertama dijangka dilepaskan ke habitat asal sekitar Jun atau Julai nanti. Menurut Ketua Projek Translational UMT, Profesor Dr. Muhammad Effendi Abdul Wahid, pihaknya juga menjalankan kajian biodiversiti dengan beberapa universiti tempatan dan luar negara. Ini bagi membuktikan mitos khasiat kuda laut dalam perubatan tradisional China yang mendakwa ia dapat mengubati berbagai penyakit. Jadi antara pihak yang terlibat adalah Universiti Malaysia Terengganu, Universiti Oxford Brittany di Perancis dan juga UTM. So pada waktu itu kita dapati bahawa kuda laut ini mempunyai bahan senyawa aktif yang boleh bersifat sebagai antibakterial, terutama pada yang jantan yang sedang mengeramkan telur. Dan juga dia juga mempunyai anti herpes virus type 1. Yang ini kita dapati daripada kajian kita bersama dengan South Brittany University di Perancis. Sebatian kuda laut yang telah dikeringkan berpotensi untuk membantu merawat beberapa penyakit termasuk kanser, mati pucuk, menjadi penyah toksik buah pinggang, rawatan kulit dan mampu meningkatkan sistem hormon ketahanan badan serta saraf. Ketika ini, kajian lanjut masih diteruskan untuk mengetahui potensinya. Laporan kedua esok, pembabitan 100 komuniti bersama UMT menerusi projek konservasi kuda laut di Setiu dan Besut bagi membantu golongan sasar menambah pendapatan sampingan. Muhammad Isa Abdillahnya melaporkan.